A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hari ini kita dapat menyambung lagi pembelajaran kita dalam subjek Pendidikan Islam tahun 3. Apa khabar murid-murid Ustazah pada hari ini? Ustazah doakan kita semua beroleh nikmat kesihatan dan sentiasa dilimpahi rahmat Allah SWT. Pada hari ini, murid-murid akan bersama Ustazah Nurhizam binti Basar dalam pelajaran Pendidikan Islam Bidang Sirah dalam topik yang menarik untuk dikongsikan. Topik apa tu ya? Tetapi sebelum itu, mari kita perhatikan paparan gambar kehidupan zaman jahiliah. Apakah yang boleh kamu fahami daripada paparan gambar tersebut? Ya, ia berkisar tentang masyarakat pada zaman Nabi Muhammad SAW. Kamu rasa bagaimana cara Nabi Muhammad SAW bergaul dalam masyarakat ya? Kaitannya dengan tajuk kita pada hari ini ialah kita akan mempelajari tajuk meneladani kepribadian Nabi Muhammad SAW dalam kehidupan bermasyarakat. Sebelum kapal kita berlayar lebih jauh, Ustazah nak murid-murid sediakan dahulu buku tulis dan pensel untuk membuat nota dan catatan tentang topik kita pada hari ini. Sekiranya murid-murid mempunyai buku teks pendidikan Islam tahun 3, bolehlah rujuk muka surat 114 sehingga muka surat 118 ya. Baiklah, jom kita lihat dahulu objektif pembelajaran hari ini agar murid-murid dapat mengenal pasti apa yang perlu dikuasai dalam tajuk ini. Pada akhir pembelajaran ini, insya-Allah murid-murid akan dapat pertama, menyatakan cara hidup masyarakat Arab sebelum Nabi Muhammad SAW diangkat menjadi Rasul. Kedua, menerangkan kepribadian Nabi Muhammad SAW bersama masyarakat sebelum dan selepas dilantik menjadi Rasul. Ketiga, menjelaskan kepribadian dan tingkah laku Nabi Muhammad SAW dalam menghadapi tantangan masyarakat Mekah. Keempat, menghuraikan kepentingan mengamalkan akhlak Nabi Muhammad SAW. Dan yang kelima, iaitu yang terakhir, mencadangkan tindakan yang boleh dilakukan dalam kehidupan berdasarkan sunnah Rasulullah SAW. Murid-murid, kita mulakan pembelajaran pada hari ini dengan mengetahui cara hidup masyarakat Arab sebelum Nabi Muhammad SAW menjadi Rasul. Pernahkah kamu mendengar cerita berkaitan masyarakat Arab sebelum Nabi Muhammad SAW menjadi Rasul? Baiklah, Ustazah akan jelaskan. Kita mulakan dengan kisah masyarakat Arab jahiliah terlebih dahulu. Sebelum itu, murid-murid tahu tak apakah maksud masyarakat Arab jahiliah? Masyarakat Arab jahiliah bermaksud kaum yang tinggal dalam tempoh masa tertentu sebelum kedatangan Islam. Murid-murid, masyarakat Arab pada itu tidak harmoni. Mereka suka berpuak-puak dan berpecah belah. Pergaduhan dan peperangan sering tercetus di antara kabilah untuk merebut harta dan kuasa. Pada umumnya, masyarakat Arab jahiliah terbahagi kepada dua kelompok utama, iaitu Badui dan Hadari. Masyarakat Badui tinggal di bahagian tengah semenanjung tanah Arab. Mereka tidak bercampur dengan berhubung dengan masyarakat asing. Selain itu, mereka berpindah randah atau nomad bertujuan mencari kawasan berair untuk tanaman, untuk ternakan, untuk kawasan selamat dari angin padang pasir iaitu angin yang memusnahkan khemah, tanaman dan ternakan, atau kawasan selamat dari kabilah lain. Masyarakat Hadari yaitu masyarakat yang lebih matang dan cerdik akalnya. Mereka mempunyai pergaulan yang luas dengan pedagang dari luar. Masyarakat Hadori dapat dibahagikan kepada 5 golongan, iaitu A. Golongan bangsawan. Mereka terdiri daripada ahli perniagaan dan pemerintah tempatan. B. Golongan agama, iaitu pendeta, tukang tilik dan penyair. C. Golongan hamba. D. Wanita. E. Masyarakat awam atau rakyat biasa. Pergaduhan dan peperangan sering tercetus di antara kabilah untuk merebut harta dan kuasa. Prinsip mereka menguasai harta dan kuasa adalah bukti kekuatan kabilah. Dari segi kepercayaan pula, masyarakat Arab ketika itu mengamalkan syirik kepada Allah dengan menyembah berhala. Berhala adalah objek daripada kayu, batu, emas atau tembaga yang diukir berbentuk benda atau makhluk untuk disembah. Mereka percaya bahawa berhala dapat memberi pertolongan kepada mereka. Bukan itu sahaja, mereka juga percaya kepada perkara khurafat. Pernah dengar tentang khurafat? Ia adalah kepercayaan yang karut, dongeng dan tahyul. Murid-murid fikir, adakah kepercayaan ini kepercayaan yang benar? Sudah tentu tidak, bukan? Ini adalah amalan yang sesat dan tidak boleh diamalkan. Dari segi cara hidup pula, masyarakat Arab sebelum ini suka minum arak, berjudi, berbohong, menilik nasib dan membunuh anak perempuan. Murid-murid tahu masyarakat Arab jahiliah menanti kelahiran anak lelaki. Anak lelaki dapat mempertahankan kabilah mereka. Ada juga masyarakat Arab jahiliah yang membunuh anak perempuan. Bimbang akan mendapat malu dan dikecam dengan kelaparan di kemudian hari. Kasihankan dengan anak-anak perempuan? Kasihan. Perbuatan-perbuatan tersebut sudah menjadi budaya dalam kehidupan mereka. Pada pandangan kamu, adakah perbuatan-perbuatan tersebut baik dalam kehidupan? Tidak, bukan? Perbuatan tersebut adalah perbuatan yang dimurkai Allah dan akhlak yang sangat keji. Mengapa? Kerana perbuatan tersebut akan merosakkan diri, keluarga, masyarakat dan negara. Oleh itu, hindarilah diri kita daripada melakukan perbuatan-perbuatan tersebut. Sesungguhnya, Nabi Muhammad SAW diutus bagi membentuk akhlak masyarakat Arab kepada cara hidup yang sebenar dan terpuji. InsyaAllah jelas ya semua tentang subtopik kehidupan masyarakat Arab jahiliah yang Ustazah terangkan tadi. Baiklah, murid-murid, Ustazah akan uji sedikit pemahaman murid-murid berkaitan subtopik cara hidup masyarakat Arab jahiliah. Jawab betul atau salah. Pertama, masyarakat Arab jahiliah hidup berpuak-puak. Betul atau salah? Pandai, betul jawabnya. Nombor 2, pergaduhan dan peperangan sering berlaku untuk merebut kuasa dan harta. Betul atau salah? Ya, betul jawabnya. Yang ketiga, masyarakat Arab jahiliah tidak menyembah berhala. Betul atau salah? Kamu memang bijak. Salah jawabnya. Yang keempat, Allah murka dengan cara hidup masyarakat jahiliah yang suka menilik nasib, berjudi, membunuh anak perempuan dan minum arak. Betul atau salah? Ya, betul. Allah amat murka cara hidup tersebut. Yang kelima, Nabi Muhammad diutus untuk membentuk akhlak yang terpuji. Betul atau salah? Syabas, betul jawabnya. Alhamdulillah, Murid-murid dapat menjawab soalan ustazah dengan baik sekali. Tahniah diucapkan. Bagi yang tidak dapat menjawab, cuba jawab soalan-soalan ustazah yang lain pula ya. Seterusnya murid-murid, kita pergi pula kepada subtopik peribadi Nabi Muhammad SAW sebelum dilantik menjadi Rasul. Baginda seorang yang amanah. Nabi Muhammad SAW sentiasa amanah di dalam setiap pekerjaan yang dilakukannya, seperti di dalam kisah baginda menjalankan perniagaan kepunyaan Siti Khadijah. Baginda dipilih mengurus perniagaan kepunyaan Siti Khadijah, salah seorang hartawan di Mekah. Baginda menjalankan tugasnya dengan penuh tanggungjawab dan tidak pernah mengkhianatinya. Sikap jujur dan amanah inilah yang menambah keuntungan perniagaan berlipat ganda. Baginda SAW seorang yang tidak suka membuang masa. Masa kanak-kanak dan remaja, baginda diisi dengan perkara-perkara yang berfaedah. Baginda rajin membantu ibu susuannya, Halimatu Sa'diyah, mengembala kambing. Baginda juga membantu bapa saudaranya berniaga. Sifat rajin ini telah membentuk pribadi Rasulullah yang hebat berbanding pemuda sebaya baginda. Nabi Muhammad SAW sentiasa jujur dan adil. Baginda tidak pernah berbohong dan pilih kasih. Sifat terpuji ini menyebabkan baginda diberi kepercayaan menyelesaikan perbalahan di antara kabilah di dalam peristiwa peletakan Hajarul Aswad. Baginda membentangkan serbannya dan meletakkan Hajarul Aswad di tengah-tengah serbannya sebelum diletakkan di tempat asal dengan bantuan ketua-ketua kabilah. Tindakan bijak baginda SAW ini menyebabkan semua kabilah berpuas hati dan terhindarlah persengketaan antara mereka. Baginda SAW juga seorang yang penyantun, sentiasa bermanis muka dan lemah lembut dalam percakapan. Baginda tetap melayan semua musuhnya dengan baik dan tidak pernah berdendam dengan masyarakat kafir Quraisy yang sentiasa memusuhi baginda. Hebat kan Nabi kita? Bagaimana dengan diri kita pula? Adakah sifat-sifat tersebut ada dalam diri kita? Sikit sahaja. Selepas ini berazamlah untuk mengamalkan semua sifat tersebut di dalam kehidupan kita. Murid-murid yang dikasihi sekalian, antara kepribadian baginda Rasulullah SAW lagi yang dapat kita lihat dan contohi adalah peristiwa yang berlaku ketika baginda SAW menghadapi tentangan ketika berdakwah, mengajak kaum musyrikin Mekah memeluk Islam. Peristiwanya begini. Apabila menerima wahyu daripada Allah SWT, Nabi Muhammad SAW bertanggungjawab menyebarkannya kepada semua manusia, bermula dengan masyarakat Arab yang jauh tersesat. Baginda mendapat tentangan yang hebat. Dakwah yang disampaikan tidak diterima oleh sebahagian besar penduduk Mekah, terutamanya golongan bangsawan dan pembesar Mekah. Namun begitu, baginda menghadapi semua tentangan dengan sabar dan tabah. Baginda membalas kejian dan kekerasan dengan kebaikan. Murid-murid nak tahu tak, apakah bentuk tentangan yang dihadapi oleh baginda Rasulullah SAW dan cara Rasulullah menghadapinya? Yang pertama, kejian, fitnah dan usaha menyakiti baginda. Murid-murid nak tahu siapakah yang mengeji baginda? Di antaranya Abu Lahab, bapa saudara baginda sendiri bersama isterinya yang menentang dakwah baginda. Mereka menuduh baginda sebagai seorang yang pendusta dan mereka sentiasa berusaha untuk menyakiti baginda Muhammad SAW. Murid-murid tahu tak, isteri Abu Lahab telah meletakkan kayu yang penuh dengan duri di hadapan rumah baginda sallallahu alaihi wasallam dengan tujuan untuk menyakiti baginda sallallahu alaihi wasallam. Nabi juga sering diejek, difitnah, dilempar dengan najis, tapi baginda sallallahu alaihi wasallam tidak pernah patah semangat. Baginda tetap meneruskan tanggungjawab berdakwah kepada Allah. Baginda sallallahu alaihi wasallam menghadapi semua tentangan dengan sabar dan tabah, membalas setiap kejian dan kekerasan dengan kebaikan. Baginda sallallahu alaihi wasallam juga tidak pernah memusuhi dan sentiasa berbuat baik serta memaafkan semua orang, termasuklah yang menzaliminya. Malah, baginda sallallahu alaihi wasallam turut mendoakan mereka yang menzaliminya supaya diberikan hidayah oleh Allah SWT. Lihatlah betapa sabar dan tabahnya baginda SAW menghadapi masyarakat pada masa itu. Masya Allah, hebatnya akhlak Nabi kita, kan? Peristiwa yang kedua, tawaran harta yang banyak. Baginda SAW ditawarkan harta yang banyak sekiranya baginda berhenti berdakwah ke jalan Allah dan menyembah berhala. Namun, baginda SAW menolak tawaran tersebut dengan tegas dan meneruskan dakwah dengan cekal. Hebat kan Nabi Muhammad SAW? Baginda seorang yang sangat teguh pendirian dan tidak pun mudah terpengaruh dengan perkara-perkara yang salah. Baginda sallallahu alaihi wasallam seorang yang sangat bijak merancang. Semasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendapat tentangan dalam menyampaikan dakwah Islam, Allah telah memerintahkan baginda sallallahu alaihi wasallam berhijrah ke Madinah. Pada waktu itu juga, Abu Lahab dan sekutunya merancang untuk membunuh baginda sallallahu alaihi wasallam. Antara taktik bijak yang baginda sallallahu alaihi wasallam gunakan adalah dengan memilih jalan ke selatan untuk ke Madinah, walaupun Madinah terletak di utara, bagi mengelirukan tumpuan musuh. Bagaimana murid-murid? Bijakkan baginda sallallahu alaihi wasallam? Sesuailah dengan sifat wajibnya yang keempat, iaitu fatonah, yakni bijaksana. Ya, begitu hebat pribadi Nabi Muhammad SAW. Sebagai umat baginda, tanamkan dalam diri kita untuk mengikut jejak pribadinya. Selain daripada itu juga, antara kepribadian Nabi Muhammad SAW lagi adalah baginda sangat menyayangi dan menghormati sahabat-sahabat baginda. Baginda sering mengucapkan salam apabila berjumpa sahabat-sahabatnya. Malah, para sahabat baginda tidak pernah berpulang untuk mengucapkan salam kepada baginda SAW kerana baginda sentiasa mendahului mereka. Selain itu juga, Nabi Muhammad SAW juga tidak pernah membezakan antara sesama individu. Baginda tidak pernah memandang hina kepada mana-mana individu walaupun mereka itu adalah seorang hamba. Oleh kerana sikap dan kepribadian baginda yang sebegitu mulia, semakin ramai yang memeluk Islam. Bagaimana murid-murid? Bijakkan Nabi kita? Ya, begitulah antara kehebatan pribadi Nabi kita, Nabi Muhammad SAW. Sebagai umat baginda, tanamkan dalam diri kita untuk mengikut jejak pribadinya. Kenapa agaknya Ustazah cerita tentang Nabi Muhammad SAW? Ustazah cerita tentang betapa hebatnya cabaran yang diterima Nabi daripada penduduk Mekah. Nabi Muhammad SAW diutuskan untuk dicontohi. Setiap usaha untuk mencontohi baginda diberikan pahala dan ia merupakan bukti kasih sayang dan keimanan kita kepada Rasulullah SAW. Bagi menguji ingatan dan pemahaman murid-murid, Ustazah akan memberikan beberapa soalan. Mari sama-sama kita fikirkan tindakan terbaik yang kamu lakukan jika situasi berikut berlaku. Yang pertama, rakan-rakan mengejek nama kamu. Adakah kamu akan melawan atau berdiam diri? Bagus, sabar mendengar ejekan menunjukkan kamu berusaha untuk mencontohi akhlak Nabi Muhammad SAW. Seterusnya, yang kedua, sekiranya adik menconting buku kamu, apa pula tindakan kamu ya? Adakah kamu akan memarahi atau memaafkannya? Bagus, kamu adalah abang dan kakak yang hebat kerana memaafkan adik, dan kamu harus menasihatinya agar tidak mengulangi perbuatan tersebut. Yang ketiga, bagaimana pula jika rakan mengajak kamu ponteng sekolah? Apakah tindakan kamu? Adakah kamu akan turut serta atau menasihati mereka? Alhamdulillah, kamu murid yang bijak kerana berani menasihati mereka. Ponteng sekolah merupakan sikap yang menyalahi disiplin sekolah. Ingat tak tadi bagaimana Rasulullah SAW menolak tawaran kaum Quraisy? Jadi marilah kita ikuti cara Rasulullah SAW. Contohilah pribadi Nabi Muhammad SAW dengan bertindak mengikut pertimbangan akal yang waras. Tahniah dan syabas Ustazah ucapkan kerana berjaya menjawab soalan-soalan Ustazah dengan betul dan tepat. Murid-murid, kita beralih kepada subtopik seterusnya, iaitu berkaitan kepentingan mengamalkan akhlak Nabi Muhammad SAW. Apakah kepentingan mengamalkan akhlak Nabi Muhammad SAW seperti amanah, jujur, adil, rajin, sabar dan tabah, bijak merancang dan berpendirian teguh? Wah, bagus. Kamu memang hebat. Mengamalkan sikap tersebut akan memberi kesan yang baik kepada diri. Di antaranya, yang pertama, disayangi ibu bapa, guru dan rakan. Sebagai contoh, jika kamu membantu ibu mengemas semula barang permainan ke tempat asal, tentu ibu kamu gembira, bukan? Begitu juga jika kamu menyiapkan kerja rumah mengikut tempoh yang ditetapkan oleh guru kamu, pasti guru kamu akan memuji, serta yang paling utama, kamu telah menjalankan tugas yang diamanahkan dengan penuh tanggungjawab. Yang kedua, mengamalkan sikap tersebut untuk menghindari permusuhan. Contohnya, sekiranya kamu bertolak ansur dengan beratur naik kibas, pasti kamu akan disenangi rakan. Sebagaimana yang kita telah ketahui, sikap Rasulullah SAW yang lemah lembut dan sangat menghormati orang lain telah berjaya menawan hati kaum kafir Quraisy untuk berdamai dan ada yang memeluk Islam. Seterusnya, dengan mengamalkan sikap tersebut akan menjadikan hidup aman dan damai, serta kita akan menjadi contoh teladan yang baik kepada rakan-rakan kita. Tiada pergaduhan di antara adik-beradik, saudara mara, jiran tetangga dan masyarakat sekeliling. Selain daripada itu, dengan mengamalkan akhlak Nabi Muhammad SAW akan mendapat rahmat daripada Allah. Kita juga akan turut dihormati dan disayangi oleh semua. Yang keempat, apabila kita menghadapi kesusahan atau masalah, kita tidak boleh berputus asa dan menyerah kalah. Kita hendaklah terus berusaha mencari jalan untuk menyelesaikan masalah yang dihadapi dan berdoa kepada Allah SWT. InsyaAllah, jiwa kita akan rasa tenang dan masalah kita akan mudah diselesaikan. Di sini, jelaslah bahawa nilai kasih sayang, hormat menghormati dan bertanggungjawab seperti yang dipamerkan dalam akhlak Nabi Muhammad SAW, amatlah dipandang tinggi oleh Islam dan perlu diterapkan dalam diri individu. Baiklah murid-murid, Ustazah rasa tidak sah sekiranya tidak memberi soalan pengukuhan agar murid-murid lebih mengerti fakta yang diberikan tadi. Sila jawab soalan Ustazah dengan cepat dan pantas ya. Baiklah murid-murid, apakah yang kamu lakukan jika menghadapi situasi berikut? Yang pertama, apakah tindakan kamu apabila guru memberi tugasan yang banyak semasa cuti sekolah? Adakah kamu akan selesaikan dengan bersungguh-sungguh atau meminta ibu bapa yang selesaikan? Syabas, kamu selesaikan sendiri. Kamu memang murid yang bijak, berusaha tangga kejayaan. Yang kedua, apakah yang akan kamu lakukan jika ada di antara kawan kamu yang sering mengejek kamu atau berkelakuan kasar dengan kamu? Apakah kamu akan membalas semula perbuatannya? Atau kamu akan cuba menasihatinya? Yang ketiga, apakah yang akan kamu lakukan jika kamu menghadapi masalah di sekolah? Adakah kamu akan berdiam diri? Atau kamu akan meminta pertolongan dari rakan atau guru? Alhamdulillah, syabas diucapkan kepada murid-murid yang berjaya menjawab semua soalan Ustazah dengan betul. Murid-murid, ingat tak tadi, Ustazah ada menegaskan bahawa mengamalkan akhlak Nabi Muhammad SAW dalam kehidupan harian akan memberi kesan yang baik di dalam diri, individu dan masyarakat. Baiklah murid-murid, kelas kita telah sampai ke penghujungnya. Ustazah mengharapkan murid-murid dapat menguasai topik ini dan seterusnya mengamalkannya dalam kehidupan secara beradab dan istiqomah. Sehingga berjumpa lagi pada kelas yang akan datang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.